Okey. Ha. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua rakan penonton. Selamat malam diucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Okey, yang saya raikan kakak saya, kekanda saya yang jauh di Kuala Terengganu. Okey. Okey, jadi kita alhamdulillah kita bersiaran pada malam ini adalah untuk membantu kesemua. Oh, kata kesemua, tak kisahlah apa bersekolah di negeri Terengganu ke ataupun mana-mana sahaja yang mengikuti pada malam ni, negeri mana-mana sahaja. Jadi kita ada nak, orang kata kita welcome semua. Welcome kepada semua yang mengikuti bengkel pada malam ini. Jadi kami adakan malam ni sebab yelah masa memang sangat mencemburui kita. Oleh kerana tarikh untuk tarikh akhir untuk nominate to become MIEE ni ataupun MIEE expert ni adalah pada 7 Julai. Jadi hari ni dah 3 Julai. Jadi sekurang-kurangnya rakan-rakan guru mempunyai masa yang sangat mencukupi, insyaAllah sangat mencukupi. Sebab saya sendiri pun dalam proses untuk nominate pada tahun ni, sebab memang kita semua sedia maklum dengan kesibukan guru-guru di sekolah, di apa, di padang, di balapan, di court-court mana pertandingan MSSD kan. Jadi kita ambil peluang ni, sekarang ni baru 8-1 minit, okay. Jadi memang saya pun pada malam ni dengan bersama keganda saya, tidak lain dan tidak bukan, Cikgu Zawiyah Hasnah yang berkhidmat di SMK Cuma Wisin di Kuala Terengganu lah. Apa khabar Kak Cikgu Zawiyah? Alhamdulillah, sihat alhamdulillah. Teacher okay. K, apa khabar? Alhamdulillah, tapi mungkin apa sedikit hangus lah, sedikit hangus muka ni. Sunburn. Sunburn Jadi malam ni kita akan buat sesi santai saja, yang mana mungkin masuk tak sempat daripada awal ke apa ke nanti. Jadi boleh go through kan Kak Zah? Ya, kita boleh go through bersama-sama lah. Jadi saya berharap rakan-rakan yang menonton ni ataupun yang tak sempat menonton hari ini boleh menonton siaran ulangan lah lepas ni untuk mengetahui cara-cara kita nak apply Microsoft Innovative Educator Expert ni, MIEE. Jadi saya bersama Teacher K ni merupakan Microsoft Influencer dari Terengganu, dan kami sangat-sangat menggalakkanlah guru-guru semua untuk apply. Kita kena nominate diri kita untuk menjadi MIEE untuk enhance lagi lah skill kita dalam bidang teknologi ni. Jadi marilah kita sama-sama ramai-ramai apply untuk MIEE ni untuk tahun ni lah, sesi 2022-2023. Dan kita punya deadline seperti yang Teacher K kata tadi kan, 7 hari bulan. InsyaAllah sempat lah, kalau bahan tu dah ada kita dah boleh prepare dokumentasi. Jadi tanpa membuang masa, kita sesi santai-santai je bak kata Teacher K. Jadi Teacher K akan berkongsi lah serba sedikit dahulu cara-cara nak apply. Kemudian lepas pada tu saya akan tunjukkan berkenaan dengan lesson plan dan juga hack lesson plan lah yang perlu cikgu-cikgu sediakan untuk apply MIE ini. Teacher K macam mana? Dah okey? Dah ready ke nak share pengalaman Teacher K untuk apply? Untuk yang ni kita fokus kepada new nomination dulu ya Teacher K, ke macam mana tu? Untuk di awal ni kita akan sentuh secara, sebab saya rasa ramai lagi, sebab saya rasa kalau dekat negeri Terengganu ni saya rasa tak sampai lagi 20 orang kalau tak silap saya lah. Kalau saya silap mohon maaf lah. Tapi ya setakat yang saya tahulah bersama dengan
Microsoft Malaysia. Saya rasa dalam 20 orang lebih, kurang lebih macam tu. Ha, eh. Saya, Cikgu Zawiyah, Ustazah Roslina kan. Lepas tu Cikgu Rizwan, Cikgu Rizwan. Lepas tu Cikgu Wan Suhairi. Dan juga sebilangan besar daripada guru apa kompleks tu. Yang telah pun berjaya. Yang telah pun berjaya menjadi Microsoft Showcase School kan. Jadi sebab itulah saya dan juga Cikgu Zawiyah sebagai delima influencer yang Microsoft punya ni. Jadi kita nak ramai-ramai sebab banyak kelebihan kan Cikgu Zawiyah. Antaranya sebenarnya macam macam Cikgu Zawiyah hari tu tak berkesempatan sebab ada hal kan. Sebab kita ada Microsoft Appreciation Night kan. Jadi kalau kita dari Terengganu ramai-ramai dapat menjadi MIE, so kita nanti ya boleh buat rombongan dah untuk pergi ke convention dia kan. Lepas tu dapat apa? Dapat hadiah juga kan? Dapat jaket, dapat banyaklah sebenarnya kan. Ada goodies lah banyaklah daripada Microsoft ni di samping kita menimba ilmu. Kita mendapatkan ilmu daripada tools Microsoft ni, mendalami ilmu mengenai tools Microsoft ni. Jadi saya kami sangat menggalakkan lah cikgu-cikgu untuk apply. Mohon rakan-rakan yang berada dalam siaran ni share banyak-banyak share lah dekat apa dekat grup sekolah, dekat grup mana-manalah Telegram ke WhatsApp ke untuk sama-sama menyokonglah menyokong tim tim Ganu tim Penyu jadi saya teruskan sebab memang betul kita memang kita nak santai dan kalau boleh kita tak nak lama sebab esok pun sekolah juga kan. Jadi izinkan saya, kita mulakan slide. Bilakah pertama kali, baru dia terus keluar. Bilakah pertama kali anda mendengar atau baca tentang MIEE? Yang mana baru, yang mana bersiaran ni, saya rasa ada dalam beberapa orang ni, bolehlah pergi kepada classpoint.app. Kita nak tengok. Pernah tak dengar? Classpoint.app So type saja ni saya type dekat ruangan komen. Classpoint ni merupakan third party untuk Microsoft juga ya, Teacher K. Third party tools Microsoft kan? Betul. Jadi kalau dia rakan-rakan guru ada gunakan Classpoint ni, dia boleh jadi satu evidence lah untuk kita hantar permohonan untuk MIE, betul kan Teacher K? Betul tu. Sebab dia untuk Classpoint. Sebab tu. Dia convert dia integrate bersama PowerPoint kan? Dia ada nanti untuk Microsoft tools. Kita sambil-sambil itu sajalah sementara orang kata nak panaskan enjin baru 8-7 minit memang kita orang kejar masa. Memang semasa tahun 2019 adalah juga yang respon tu jadi pergi saja classpoint.app dengan menggunakan kod 115271. Saya tak kat sini 115271. Dah lama juga kita tak main macam ni kan. Kalau dulu sama-sama PDPR, kita selalu main macam ni. Betul-betul. Again, sekarang kita dah kurang berkesempatan. Betul, kita tak sempat dah sebab semuanya face to face. Iyalah. Ya, punyalah tak sempat tu kan. Jadi kalau macam saya dengar MIE ni tahun 2018, tapi memang masa tu langsung tak sempat langsung tak sempat sebab kita macam apa tu masa tu tak ada pendedahan sangat, betul kan? Macam blur-blur je. Blur-blur, tak ada orang nak guide macam kita orang buat sekarang ni tak ada kalau macam sekarang ni memang orang kata minggu ni minggu viral lah, minggu viral bengkel pencalonan ni. Mana-mana negeri membuat bengkel pencalonan ni memang best lah. Sebenarnya pada tu saya rasa dengar jelas penonton suara kami dengan jelas kan? Jadi betul lah kalau macam saya pun menjadi MIE ni dah 3 tahun lah ni tahun keempat saya
sebagai MIEE eh. Jadi bila kita dah sekali tu macam Kak Zah dah bikin MIEE dua kali ke tiga kali, dua kali kan? Tiga kali lebih kurang, kurang sikit. Ha. Jadi memang lama-lama kita rasa macam oh senang sangat eh. Ha. Memang memang betul. Senang saja. Sebab itulah macam bonda Dr. Azmar tu dia selalu pesanlah, dia kata dia MIEE ini adalah self nomination. Maksudnya diri kita sendiri. Maksudnya kalau kita nak professional development kita macam Kak Zah cakap tadi, kita dalam bidang teknologi, dalam bidang apa pendidikan yang kata banyak menggunakan teknologi ni, so better lah, better kita mohon lah eh, sebab dah 4 tahun dah ha. Tak apa. Okay. Jadi ramai yang dah tahu tapi mungkin tak tahu cara nak apply. Okay. Sebelum daripada tu kita boleh scan lah. Yang mana kalau rasa tak sempat nak scan ni, sebenarnya dengan menggunakan class point dia boleh save slide ni. Jadi next time pun boleh scan. Jadi untuk kehadiran nanti tuliskan nama saya dan juga Cikgu Zawiyah. Dia boleh tulis dua orang. Nanti buat Teacher K ataupun Kamaria, koma Zawiyah. Macam tu. Okay, ni adalah bukti ataupun sebagai evidence bengkel yang kami buat ni untuk diserahkan data ni kepada BSTP eh. Sebab pihak BSTP KPM memerlukan data rakan-rakan guru yang kata work so hard lah. Maksudnya malam-malam pun menghadiri sesi webinar ni. Okay, jadi tak apa kalau nanti tak sempat boleh back lah dekat video YouTube ni eh. Boleh back, boleh scan untuk next time lah eh. Bukan next time, maksudnya untuk sesi ni lah. Okay, nanti saya tak apa, saya sharekan nanti link dekat ruangan komen. Okay, tapi boleh scan lah. Siapa yang mana boleh scan isi untuk bengkel ni, kehadiran bengkel. Okay, jadi daripada mana? Kita nak tahu daripada mana? Sekurang-kurangnya kita tahu kan siapa partisipan kita malam ni, siapa peserta kita daripada mana. Tapi saya rasa saya dah tengok dekat ruangan komen ada daripada Kuala Nerus. Okey, Cikgu Fazli, yang siapa tak kenal Cikgu Fazli ni. Cikgu orang hebat ni. Lepas tu hebat ni. Azlia Nizani orang hebat. Ina ni Ustazah Roslina. Sahabat-sahabat kita. Ada ni ha. Okey, jap saya biasa teknik ni. Jadi kita show lah sebab jarangnya lah kan. Dah lama dah show hide kan dekat StreamYard ni. Okey, kita show. Okey, terima kasih. Cikgu Husna yang setia daripada 7.50 lagi tunggu ni. Okey. Bersemangat. Bersemangat. Okey, saya tunjuklah. Okey, sementara kita menunggu ramai lagi. Jadi mohon share. Tekan butang share. Okay. Okay, daripada mana ni? Daripada Kuala Terengganu. Okay. Ini Ustazah Roslina. Subhanallah, nama apa ni? Okay, nama glamour eh Ustazah? Okay. Ya. Memang dia glamour. Okay. Ni padahal Kak Long saya ni, Cik Kak Long saya. Ni. Okay. Terima kasih banyak. Guru besar ni kan? Kau tak silap saya lah. Okay. Okay, daripada SMK Gong Badak. Okay, ingat eh, tekan butang share. Okay, tekan butang share dan share lah dekat mana-mana saja eh. Sebab saya pun tak sempat tadi nak remind balik dekat Telegram Guru Terengganu. Saya tak sempat lah nak forward tu. Okay, saya harap adalah yang okey, Teacher K. Jadi macam mana? Lepas pada mana? Okey, daripada Maman, Cikgu Zulkifli. Okey, terima kasih Cikgu Zulkifli. Online tak berapa ni lah. Terima kasih Cikgu Husna. Okey. Saya close. Nampaknya Teacher K dah hilang. Dia mungkin line dia tak berapa clear lah ni. Kita tunggu. Ada tak? Ada. Jadi saya rasa ada. Dia hilang tadi, line tak berapa clear.
Tapi sekarang okey? Okey lah. Jadi saya rasa Teacher K boleh terus direct ke apa kita punya ni lah. Objektif kita. Alright. So apa yang perlu ada dan apa yang perlu kita sediakan. Macam tu. Apa yang perlu ada? Apa yang bila kita nak become MIE ni, apa yang kita perlu ada ni? Kena sediakan evidence ke? Kena buat banyak benda ke? Tak. Kita dia ada step by step dia, okay? Jadi, alright. So yang pertama kita akan hands on Microsoft Learn. Sebab apa Microsoft Learn? Sebab kita akan masuk nomination tu kita perlu pergi kepada Microsoft Learn. Lepas tu barulah kita pergi go through kepada lesson plan. Nak buat apa dengan lesson plan tu? Kami akan menyentuh juga tentang 21st CLD, okay? Tentang sensory learning design, okay? 21st. Lepas tu kita akan go through lah sikit tentang Office, sebab memang bila sebut Microsoft Tools sudah pastilah dia berkisarkan tentang apa yang ada dalam boleh kata kebanyakannya dan memang menggunakan Office 365, right? Alright, tak apa. Okay, saya stop dulu. Okay, tak apa. Alright, jom kita teroka bersama. Okay, saya bawa ke sini sekejap. Macam mana nak tunjuk Microsoft Learn tu Sekejap. Yang baru kan, sebelum ni dia panggil Microsoft. Educator Center. Betul. Jadi saya akan nama drag. Nama baru tahun ni. Learn. Nama baru, betul. Nama baru dia. Sekejap. Okay, saya bawa ke sini. Alright, so caranya ialah, okay, kau tengok kat sini. Mula-mula sekali dekat atas ni ataupun dekat sini, type saja Microsoft Learn. Okay, Microsoft Learn. Okay, Microsoft Learn. Dia dah ada dah ni, Microsoft Learn. Type saja Microsoft Learn. So dia akan keluar yang ni. Microsoft Learn, Microsoft Docs. Yang ni. So memang apa-apa untuk bila nak nominate ni, yang ni lah punca kuasa dia. Macam tu. Surat punca kuasa lah ni. Okay, so pergi saja Microsoft Learn. Klik Microsoft Learn. Okay, tunggu harapnya internet saya okey lah. Macam tadi memang terputus di tengah jalan. Okay. So kalau macam saya, dia dah welcome back. Jadi saya nak tunjuk daripada awal sangat. Maksudnya macam mana kalau belum lagi mempunyai account Microsoft Learn. Okay. Jangan rasa terlambat sebab saya pun tak nominate lagi. Jangan kata Allah tak sempat 3 hari. Sempat. Don't worry. Biasanya last minute tu yang jadi tak? Ya, betul. Orang kata pengalaman pakar ni macam tu lah. Last minute. Allah sempat punya. Okay, Microsoft Learn. Okay, lepas tu. Sedikit saya nak tambah Teacher K. Kalau yang belum ada account Microsoft Learn ni, kalau baru nak mendaftar, digalakkan guna email personal lah. Sebab saya ada dengar jugalah talk daripada apa tu Dato' Azmar sebelum dia kata menggalakkan guna email personal, bukan email yang MOE itulah. Sebab kalau apa-apa berlaku kan senang kita dia nak trace balik kalau email personal macam Gmail ke Yahoo ke macam tu. Betul tak Teacher K? Betul. Memang better guna yang peribadi. Yang ni. Okey. Letak saja apa saja personal email lah, personal. Tak kisah Gmail boleh, Outlook boleh. Apple ke apa email kan? Apa yang boleh. Jadi kat situlah asal usul dia tadi, bila kita back mesti sign in dululah, sign in. So sign in kat sini. So dia akan masuklah, Okey, dia akan masuk kat sini. Maksudnya kita daftarlah email apa pun, alright. So dia akan detect email kita dan macam biasalah dia akan minta verification daripada email asal tu. Sebab bila dia macam sekarang ni kan lebih
selamatlah, lebih secure kan. Maksudnya kalau walaupun kita masuk browser lain ke apa ke, dia tetap hantar dekat email yang asal tu. That's why lah better guna email personal. Alright. So macam inilah rupa bentuk dia. Okay. So saya tak tunjuk lah yang ni. Saya nak tunjuk bila dah masuk. Bila dah masuk. Okay macam inilah. So bila dah masuk, kita boleh tengok beberapa menu-menu kat sini. Jadi tak apa, tak payah usik yang lain ni yang macam Allah tiba-tiba ada apa popular learning lah, customize your path. Tak payah usik. Pening betul. Jadi pergi saja pada educator. Okay. Lepas tu ambil educator program. Lain teacher ke. Lain dah tak berapa clear dah. Okay, yang ni lah yang kita nak tengok. Kita nak pergi mana? Okay, so kita akan pergi pada Microsoft window lah. Mana pula hilang teacher ke ni. Kejap ada, kejap tak ada, okay? Tenggelam timbul, ya Allah, aku tolonglah, tolonglah bagilah. Lain pun mencemburui kita. Okay, so lagi sekali saya ulang, pergi saja pada Educator Center, Educator Program dan ambil Microsoft Innovative Educator Expert. So dia akan keluar yang ni lah, dia keluar macam ni. Microsoft Innovative Educator Expert. So dia akan ceritalah kalau untuk lebih explanation macam saya terang ni ikut bahasa Terengganu saja. Maksudnya untuk kita punya pensijilan dalam bidang Microsoft, so inilah dia. Tu sebagai ayat pendek dalam bahasa Terengganu. Jadi untuk baca, untuk lebih detail penerangan, so boleh about the program ni bolehlah. Yang penting ni, how to join the program. Okay. Jadi dia cerita kat sini. Inilah kita punya batch nanti bila dah berjaya nanti. Jadi macam mana? So dia pun kata, once you have planned out, dia kata kita pun nominate yourself. Antara sebenarnya dah lama dah, tapi sebab kita tak alert, bukan kita tak alert, sebenarnya kita sangat sibuk dengan di sekolah. Jadi sebenarnya ni tarikh dia, okay? Dan ni merupakan tarikh kedua lah, November. Jadi katakanlah malam ni dengar dulu kita orang punya bengkel ni. Tapi kata macam tak bersedia lagi. It's okay, it's fine. Jadi bolehlah nominate during November sampai Disember pun dia apa buka juga pencalonan ni. Okay. Jadi nampak dia cakap untuk join MIE mesti join Microsoft Learn dulu. Mesti kena sign in dan create profile. Okay. Jadi kena download transkrip. Transkrip nanti saya akan ceritalah dekat mana. Lepas tu letak dekat mana. Bila kita download transkrip kita tu, kita letak mana pula untuk kita nak bagi tahu dekat Microsoft Learn ni yang kita ni dah pun sign in dalam Microsoft Learn. Alright. Seterusnya lepas tu dia cakap lah okay, kena pass 2 jam untuk course dalam Learn Educator Center. Jadi nanti saya pun tunjukkan samalah macam mana nak dapat 2 jam tu menghadiri kursus. Sama ada nanti boleh redeem kita orang punya code. Ataupun nanti yang bengkel ni ada kod kan? Nanti ada Boleh redeem kod dan boleh juga diri sendiri. Contohnya macam esok nak explore lah, boleh. Sebab dia dah 2 jam tu dah diiktiraf sebagai Microsoft Educator. Dulu Microsoft Innovative Educator, ni Microsoft Educator. Dia pun okay, nominate yourself. Dia bagi macam tu. Kat sini dia ada ceritakan tentang bukan cerita, dia listkan senarai MIE Expert. So nama kami adalah dalam ni. So dia dah bukukan. So kalau nak tahu dengan lebih lanjut apa peranan sebagai seorang MIE Expert kat sini, boleh tengok video. Saya sekadar terangkanlah secara overall sebab kita memang nak cepat kan. Nak cepat kita nak tahu apa yang perlu kita buat. So bila klik yang ni, nominate yourself ni, dia akan bawa kepada new tab lah. Dia akan keluar macam ni, Microsoft Education Programs. Yang ni yang kena betul-betul fokus lah dekat sini.
Okey, ha, sebab kita dah ada bertambah ramai dah. Tadi beberapa orang je. Okey, ni dah dah ramai dah. Eh. Terima kasih yang sudi mengikuti sesi bengkel kami pada malam ini. Alright, jadi apa yang perlu buat? Okey, saya ceritakan dulu kepada yang belum lagi menjadi seorang MIEE. Eh. Ha, jadi macam mana? So dekat sini. Okey, mana kat sini? Alright, yang ni yang penting. Baca dulu. Okey, macam biasa dia kena baca dulu. Tapi saya terus pergi direct. Yang penting adalah download dulu ni. Download Microsoft Word ni dulu. Okey, so saya pun download lah kan. Saya download, nanti saya tunjuk lah. Okey. So dia akan buka melalui OneDrive eh. So bila kita buka, saya akan terangkan lah. Sekejap eh. Mungkin anda tak faham ya, kenapa kita kena download ni kan sebenarnya. Ha, nanti kita akan explain kenapa perlu download. Oh, lambat pula Teacher K download ni. Ha, tenggelam timbul. Ada tas dia dan juga ada, kalau tak silap saya, ada tiga bahagian yang penting lah. Tiga bahagian penting ya. Line tak clear lah Teacher K. Macam mana malam ni ya Allah ya Tuhanku. Jadi kena download dulu soalan-soalan yang dalam Microsoft Word tu. Supaya senang, kita akan type dulu jawapan dalam Word tu lah. Betul. Kita dalam form dia tu. Okey, nampak kan? Okey, nampak. Okey. So inilah yang sangat penting sangat tu eh. Sebelum macam tadi bila kita pergi sini tadi terus ni je lah. Bila dah selesai semua baru pergi sini eh. Kalau tak selesai lagi jangan pergi sini. Sebab dia memang ada duration timing dia. Bila kita nak isi form tu, contoh katakan dah 5 minit kita dah start lama kan. Jadi dia akan sign out balik lah. Okay. Dia akan sign out balik. Okay. Nampak tak saya ni? Nampak. Nampak. Okay. Jadi bimbang, saya bimbang ni. Memang internet faham-faham lah eh. Okay. Seterusnya. Okay. Macam tadi sebelum pada sign in ni. Kalau macam saya sign in. Kalau macam yang belum lagi dia akan register now lah. Okey, so saya pergi pada sini. Yang ni yang paling penting ni. Yang sebelum 7 ni, 7 Julai. Okey, jadi macam yang Cikgu Zawiyah cakap tadi, download dulu. Ni download. Okey, open dekat kita punya desktop dulu. Download dulu dekat kita punya laptop. Alright. Macam saya kata tadi, ada tiga bahagian. So yang pertama ni tak susah. Yang pertama ni adalah tentang diri kita. Diri kita. Yang ni tak ada markah. Okey, yang ni isilah apa saja, dia tak nilai lagi kat sini. Machine learning tu tak nilai lagi. Okay. So apa yang kena buat? Sebab itulah ni dia nanti dekat bila dah sign in, dah register tadi tu, dia akan keluar benda yang sama juga. Cuma ni sebagai orang kata apa? Preparation kita. Okay. So kena masukkan first name, last name, personal email. Ingat personal email. Okay. Personal. Lepas tu barulah school punya email, alamat. Lepas tu kalau ada website, kalau tak ada tak apa. Okay. Dan title tu kita guru lah kan. Okay, lepas tu current role. Dekat sekolah kita sebagai, okay, sebagai siapa? Kalau macam saya, ni lah K-12 student. Betul lah. Okay, K-12 student. Lepas tu kalau rasa macam, oh kita memang ajar STEM dekat sekolah. Boleh tick. Dekat situ dia boleh tick lah. Saya tak tunjuk dekat form direct sebab benda yang sama saja. Okey, kalau macam yang mendengar ni adalah seorang guru besar, so dia adalah school leader lah. Okey, dan seterusnya. Okey, kat sini boleh go through. Seterusnya, is your school a showcase school? Okey, macam saya kata tadi sekolah Cikgu Azlia tadi tu merupakan showcase. So dia tick lah kat situ. Kalau macam saya, tak kan? So neither. Tekan saja neither. Nanti dia akan adalah pilihan. So ni nanti kata pula yang ni ke borang dia? Tak. Yang ni adalah sebagai preparation kita untuk kita nak go through macam mana nak isi form nanti. Okay. Seterusnya, okay. Dia kata kalau showcase dia akan adalah list showcase yang ada dekat Malaysia ni. Okay. Kalau kita if neither, so macam saya, sekolah saya tak jadi lagi MSS school.
Jadi masukkan nama sekolah. Lepas tu range student, range yang kita dah mengajar berapa tahun dah. So masukkan dekat sini eh. Okey. Seterusnya ajar apa? Okey, lepas tu ada tak internet dekat sekolah? Lepas tu apa ni semua don't worry eh. Don't worry. Isi saja. Tak ada markah eh. Saya ulang suara je. Ulang siar tak ada markah yang ni. Okay, share the URL to your social handle. Yang ni penting. Antara yang penting adalah dua kat sini. Twitter dengan Facebook eh. Twitter dengan Facebook. Kalau tak ada, kalau boleh untuk become MIE ni, kalau boleh create lah account Twitter tu eh. So nanti klik saja pada profile dan copy kita punya link tu dan letak dekat sini lah. Okay, senang saja. Dan Facebook saya rasa mostly adalah account tu eh. Sebab Microsoft nak tengok sejauh mana kita sebagai seorang guru. Kalau ada follower, letaklah follower berapa, 10 ke 20 ke. Okay, tak kisah eh. Yang ni follower dekat Twitter. Okay, lepas tu device yang selalu guna. Letak saja yang mana. Okay, guna Surface ke, guna MacBook ke, guna iPad ke. Tak kisah. Semua di tu Chromebooks ke. Okay. Lepas tu device yang digunakan dekat sekolah. Sama juga. Pilih saja. Pilih saja. Dan yang apa? Seterusnya education technology mana yang kita join. Kalau macam saya join Kahoot. Saya join Wakelet. Saya join Minecraft. Kan? Jadi kalau macam Ustazah. Teacher K. Ada yang tersuruh zoom sikit, besarkan boleh sikit. Dia tak jelas apa tu dia punya ni, word tu. Zoom sikit, besarkan sikit. Okay, sorry. Tulisan kecil. Okay. Apa benda proses yang dekat belakang laptop saya jadi lambat ni? Saya harap nampak eh, sekejap eh. Saya buat besar dah ni. Besarkan sikit. Kejap. Kau tu kena isi online ke offline? Okey, Cikgu Fazli. Kita complete kan secara offline dulu. Sebab jawapan dia kadang-kadang ada yang nak panjang jawapan dia. So kita completekan secara offline. Kita dah siap semua baru kita copy ke dalam online. Sebab kalau online punya tu nanti dia ada expired time dia. Ada masa berapa minit kita tak habis, dia akan expired time. Sebab tu kita buat offline dulu, completekan dulu semua tu. Dah lengkap semua baru kita paste lah ke dalam form yang online tu. Ya, yeah, betul. Jadi sebab tu lah kena download dulu. Maksudnya dekat tadi tempat yang saya tunjuk tadi ni, download dulu dekat sini, ni download yang ni. Dia cakap please download. Nampak? Please download. Download dulu supaya kita prepare. Prepare semua dekat sini. Nanti copy paste saja. Macam tu. Jadi, sebab kalau dekat online dia ada estimate time dia kan. Tak boleh lama-lama. Dia duration dia kalau tak silap saya beberapa minit saja. Nanti dia akan kalau kita kan contohnya kita baru nak karang ayat ke kita nak baru nak reka ayat, dia akan sign out lah. Okay. Alright. Saya ulang balik, ulang balik saya tunjuk ya. Okay, ni about you. Saya ulang balik, about you tak ada markah apa-apa. Okay, masukkan saja kita sebagai guru apa benda. Kalau kita showcase, letaklah. Okay, saya ulang balik. Okay, lepas tu berapa tahun dah mengajar, subjek apa yang diajar. Okay, dan sebagainya lah. Sampai dekat Twitter saya rasa tadi. Okay, linknya ada kat mana? Linknya nanti ada. Link dia adalah Cikgu Sna. Adalah pergi saja pada Microsoft Learn. Pergi saja dekat Microsoft Learn eh. Type saja dekat Microsoft Edge tu, type saja learn. learn.microsoft.com nanti akan terus masuk. Okay. Seterusnya peranti apa? Yang ni yang penting ni. Okay, yang saya kata tadi kita join community apa? Okay, seterusnya yang ni memang penting. Yang saya kata tadi kenapa kena masuk dalam Microsoft Learn sebab dia katanya have you taken any coursework ataupun earn any badges kan? Kalau macam saya, mana saya punya badges tadi? Okay, sini kot. Saya punya badges saya. Macam ni.
So pergi daripada profile, dia akan tanyalah badges kita tu. Ya Allah, minta lah. Okey. Okay. So macam badges saya dah dekat sini. Nampak ada 123 badges. Okey. Jadi kita dapatkan badges tu dekat sini lah. Okey, bila kita buka tu akan ada lah kat sini. Badges dia. Okey. Alright, nampak. Okey, macam tu. Semua ni badges-badges lah. Okey. Jom. So sebab tu lah kena go through Microsoft Learn. Apa-apa pun kena go through Microsoft Learn. Dan bila dah go through, tak payah banyak pun, tak apa. Dalam dua kos macam tu, so boleh klik yes. Okay, kalau Cikgu Sina tanya link link untuk nominate ni, yang ni. learn.microsoft.com. Okay? Ada saya tulis dekat komen tu. Betul. learn.microsoft.com. Okay. Jadi, lepas tu, if yes, share the URL to your public profile here. Ni yang kena paste tu. Sebab tu saya kata kena buat dulu dekat Microsoft Word kita. Kena buat dulu yang offline ni. Okay, supaya kita paste siap-siap. Supaya nanti bila kita buka yang online tu, kita copy paste. Jadi cepatlah masa tu, takkanlah masa ni baru nak cari. So macam mana nak pergi profile? So pergi saja sini. Profile ni, bila kita klik profile ni, dia terus macam ni lah. Dia terus kat atas ni. Ni. Okay, dia terus pergi pada profile ni. Kalau perasan, ni dah dia contoh dia. Nampak? docs.microsoft.com user 34458793 ni adalah merupakan kod kita lah. Kod profile kita. Copy yang ni lah. Bila kita copy yang ni dan kita letak dekat sini. Lepas tu nanti Microsoft akan detect lah kita user yang keberapa lah, macam tu. Okay. Seterusnya, yang ni yang ada markah, okay? Yang ni yang memang kena betul-betul bagi perhatian. Tadi about you tu adalah tentang diri kita. Yang ni machine learning ni kena betul-betul fokus, okay? Dia kata if you do not pass this section, you will be notified by via email. Maksudnya dia akan terus bagi tahu, kalau tak lepas machine learning ni, dia akan naik email dekat email kita. Okay, jadi sebab tu lepas tu kalau macam ada peluang lagi, ada masa, kita boleh nominate balik. Okay? Jadi macam mana? How many modules yang telah kita jalani dalam Microsoft Learn? Sebab itulah penting saya kata tadi tu, tengok dia punya pass dia berapa, kan? Berapa kali dah, berapa course dah yang kita jalani. Jadi berapa dah module? Kalau boleh, macam Bondi Dr. Azman pun cakap, maksudnya kita pun tak nak lah 21-25, tapi tak dengar, okay? Suara hilang. Okey, dengar? Okey, dengar. Allahu akbar, macam-macam dugaan malam ni, ya Allah. Okay. Allahu akbar. Tak apa. Okey, jadi dekat modul ni saya sempat bagi tahu tak? Modul. Saya jelaskan tak modul? Maksudnya modul, letak modul yang kita betul-betul jalani, kan? Kita jalani berapa dah modul dekat Microsoft Learn tadi tu. Dekat Microsoft Learn, Microsoft Learn yang saya tunjuk tadi tu lah. Yang kita nak sign in, yang kita apa-apa pun nombor satu tadi, mesti kena masuk ke dalam Microsoft Learn. Okay, lepas tu yang ni penting. Okay, berapa kali dalam seminggu, dalam sehari, dalam sebulan ke kita masuk ke dalam Microsoft Teams, Microsoft Forms, OneNote, Flipgrid, Minecraft. Lepas tu adakah kita share? Kalau kita contohnya macam kita tahu PowerPoint, kan? Ataupun OneNote, adakah kita share dengan rakan sekerja kita? Kena buatlah. Kalau boleh lah pesan macam bonda saya, dia cakap janganlah buat never ni, jangan buat never, kena buatlah sama ada rally ataupun monthly. Tapi kalau macam saya, boleh kata kalau macam form tu boleh kata tiap-tiap hari lah sebenarnya, form OneNote tu memang dengan pelajar dalam kelas
Memang saya menggunakan OneNote lah untuk tunjukkan untuk kita pancar dekat LCD tu. Jadi kalau boleh jujurlah okey. Lepas tu yang ni, contohnya yang ni. Kalau siapa yang biasa dengan make code kan? Make code tu buat code coding-coding sikit, lepas tu kita hacking stamp ataupun Imagine Academy ni dia ada memang kalau nak terang masa ni memang tak sempat lah . Jadi macam kalau rasa tak pernah tu, buat je tak pernah, tak apa. Hopefully markah dalam machine learning tu yang lain tu boleh membantu kita lah . Sebab kalau rasa macam Allah apa benda Microsoft Imagine Academy ni . So dia ada webinar-webinar dia, kadang-kadang melalui Eventbrite ke macam tu. So kita masuklah . Saya biasalah juga kalau yang hacking stamp ni . Ataupun make code ni. Okay, jadi join lah . Join kalau ada masa. Tapi katakan macam Allah tak pernah, tak tahu, jangan stres . So buat saja rally lah. Okay, yang ni penting. PowerPoint . PowerPoint. Sebab tu saya tunjuk yang keempat poin saya, apa yang anda perlu tahu tadi. Poin saya yang keempat adalah go through Office 365. So one of the yang memang biasa kita buka, kalau kita buka laptop ni for sure lah kita buka PowerPoint kan, PowerPoint ke Microsoft Word ke. Jadi kita kena tahulah apa sebenarnya features baru di dalam Microsoft PowerPoint . So antaranya adalah live presentation, maksudnya kita boleh present secara live dekat kita punya, macam sekarang ni saya boleh present live tapi kena pergi dekat Office 365 lah . Kita kena online punya. Lepas tu kita boleh record slideshow. Yang ni ramai orang buat waktu PDPR tahun lepas, 2 tahun lepas. Lepas tu saving PowerPoint as a video. Saya pun buat yang ni supaya senang anak murid kita nak refer. Rehearse with coach pun sama juga. Saya pun buat juga. Maksudnya kita nak present. Contohnya saya nak try macam tahun lepas saya present dengan untuk Australia tu. Jadi kita nak tahu betul ke tak sebutan kita, intonasi kita, kelajuan kita. Jadi kita ambil rehearse with coach. Okay. Lepas tu ada subtitles . Sekarang ni kalau tak faham bahasa, kita boleh tukarlah kepada bahasa-bahasa. Kalau macam kita kadang-kadang kita tengok presentation daripada Turki ke, daripada China ke. So kita boleh translate ke dalam bahasa yang kita fahamilah. Lepas tu kita boleh form. Lepas tu kita boleh boleh letak form dalam PowerPoint tu. Lepas tu boleh ni lah inking ni untuk for sure lah kita nak remark ke, kita nak nak tunjukkan apa yang penting . So sejauh mana kita menggunakan Microsoft PowerPoint tu, adakah monthly, kan weekly ataupun daily . Jadi letaklah okay, sebab tu saya kata penting tu. Okay, seterusnya Microsoft Edge. Okay, yang ni memang sangat best . Sebab tu saya memang boleh kata setiap masa lah buka Microsoft Edge ni . So kita ada Immersive Reader . Immersive Reader tu yang dekat atas ni, dia boleh ada lambang buku macam tu. Okay, kat sini ada ke tak? Okay, saya buka nanti lah. Tapi saya takut nak lari kepada screen lain sebab takut nanti hang . Hang tu baru sebut dah nak hang dah. Dia berat. Ni berat sangat ni malam ni agaknya. Okay, tak apa kalau saya slow, Cikgu Zawiyah ada untuk backup saya. Okay. Okay. Lepas tu dekat Microsoft Edge ni ada read aloud, ada extension, ada translate, boleh buat inking punya PDF. Kita boleh generate QR code dekat Microsoft Edge kita. Kita boleh buat collection. Kita boleh buat web capture. So benda ni kalau macam kita rasa macam alamak tak tahu. Tak apa. Kita boleh explore. Buka saja Microsoft Edge dan explore lah. Dia ada dekat sini saja . Bila klik kat sini dia ada kat sini. Semua ada kat sini. Okay. Alright. Seterusnya. Flipgrid event. Kalau macam yang saya, siapa yang biasa tengok saya punya channel sama ada YouTube ke, TikTok ke, Instagram ke. So saya dapat hadiah daripada Flipgrid sebab saya ada join beberapa event. Tapi katakanlah macam cikgu kata alamat tak pernah dengar. So pergilah dulu kepada website Flipgrid tu, tengok apa yang ada. Lepas tu letaklah kan, dia tahu how many dah pergi. So at least adalah satu kan. Lepas tu how many grid poll connection ni, berapa orang dah sepanjang kita yang mana join Flipgrid . Flipgrid ni memang sangat best . Maksudnya tak saya tak ceritalah dekat sini, saya tak hands on lah sebab banyak sangat kan.
Okay, lepas tu through the immersive reader dengan learning tool, student boleh yang ni kena tengoklah. Okay, sebab tu kata kena pergi kepada module immersive reader. Nanti kalau kata Allah macam mana, so macam biasa sebenarnya kalau rasa untuk lebih pemahaman tentang immersive reader ni, pergi saja dekat YouTube. Biasanya Mike Thompson, kalau tak silap saya sebutan saya, maafkan saya kalau saya tersilap. Mike Thompson ni antara yang memang selalu buat dengan Kevin, kalau tak silap saya Kevin, yang memang orang kata memang buat dedicated video untuk Microsoft. So dia ceritakan apa sebenarnya immersive reader boleh buat. Okay. Nah, jadi yang mana betul? Yang ni yang saya kata machine learning tu dia akan tengok kita betul ke tak kita tik-tik-tik tu. Adakah dia boleh dengar? Adakah dia boleh collaborate? Adakah boleh translate kepada 60 bahasa? Semuanya ada dekat ni lah, dekat Microsoft Learn pun ada. Dekat Microsoft Learn punya module pun ada. Type saja immersive reader dekat Microsoft Learn, dia akan ceritakan. Okay. Sebab tu kata tengok dulu, go through dulu Microsoft Word ni. Okay, lepas tu accessibility checker untuk PowerPoint, Word, OneNote, digunakan untuk apa? Ensure someone can read ke, ensure your text ke, ni adalah kita pilih lah. Bila online tu kat sini, kita tak boleh pilih. Dekat online waktu kita nak isi form nanti, kita pilih tik-tik-tik macam tu. Lepas tu untuk hybrid classroom. Okay, Teams digunakan untuk untuk apa? Meeting environment, learning management platform, collaboration. So ni tick saja yang betul. Tick jawapan yang betul. Okay, ni adalah yang dikira markah dia. Okay, lepas tu formative assessment measure dibuat pada waktu bila? At the beginning ke, during ke ataupun at the end? Okay, senang saja tick tick tick. Sebab kalau once kita dah tahu tu, sebab tu kena go through dengan Office 365 tadi. Yang ni kalau create quiz dengan poll dalam Microsoft Form, boleh buat apa? So kalau buka saja Microsoft Form dekat Office 365 tu, dia akan ceritalah apa yang kita boleh buat bila kita create soalan-soalan ataupun soalan yang ada tu. Lepas tu OneNote pula, semua tentang Office 365. Okay, saya akan tengoklah based on kepada yang mana request banyak, nanti mungkin kita akan tunjuklah. Okay. Lepas tu Microsoft Teams. Okay, ada class team ke, staff team, PLC kan sebagainya. Yang ni penting. What is the correct order for how to create breakout rooms? Dalam Microsoft Teams kita boleh breakout room lah. Jadi macam mana step-step dia pun ada dalam Microsoft Learn. Memang ada tutorial dekat situ. Sebab tu kena go through Microsoft Learn tu. Memang semua ada. Macam mana select calendar dulu ke, select create room dulu ke. Okay, ada step-step dia lah. Habislah bahagian kedua. So ni bahagian ketiga. Okay, bagi yang untuk yang baru nak nominate, dia kena jawab ketiga-tiga bahagian tadi. Bahagian satu tentang about you, bahagian dua tentang machine learning tadi. Kita pilih-pilih-pilih, maksudnya kita go through immersive reader, kita go through Microsoft Edge, kita go through Microsoft Teams, kita go through forms kan, PowerPoint. Memang kena go through lah. Sebab yelah, pihak Microsoft nak tengok sejauh mana kita explore tentang Microsoft tools yang mereka sediakan. Yang ni, yang long answer questions ni adalah berkisarkan tentang yang macam saya. Contohnya macam saya dah apa orang kata, dah pun renew, nak renew tahun ni, pun sama jugalah sebenarnya. Dia lebih kurang macam ni lah, tapi yang ni untuk bila saya buka ni yang untuk new MIE baru. Tapi yang baru ni yang baru, tapi macam kita punya Kak Zah lebih kurang macam ni lah juga. Okay. Dalam tapi soalnya dia lebih mencabar lah untuk yang renew kan. Yang ni yang biasa-biasa je. Lepas tu jangan bimbang, tulis saja jawapan dalam bahasa Melayu. Tak payah nanti kata Allah kena jawab kod bahasa Inggeris ke. Tak, kena boleh buat dalam bahasa Melayu. Dan bukannya 500 patah perkataan tau, 500 huruf. Maksudnya sikit je sebenarnya, okey? Seterusnya, okey, yang ni dia cakap ni. Dia kena describe how you leverage Microsoft tool untuk
kita nak increase accessibility untuk learner. Macam mana? Macam mana kita nak nak gunakan Microsoft tool tu dalam kita nak meningkatkanlah dalam pembelajaran kita ni. Jadi kita ceritalah sikit, cerita sikit. Seterusnya nombor dua, sama juga ni, cerita. Projek yang kita buat tu dengan 21st CLD. That's why lah saya nak terangkan juga sikit tentang 21st CLD nanti berserta dengan rubrik dia. Okay, so kalau nak rujuk apa dia 21st CLD tu, klik dekat sini. Okay. Okay, seterusnya. Yang ni penting. Okay, penting untuk kita tunjukkan bukti yang kita buat lesson plan. Lesson plan tu nanti Cikgu Zawiyah dengan saya akan terangkan. Okay. Seterusnya, macam mana nak letak dekat mana, nanti kita terangkan. Okay, nombor empat, describekan what the artifact dia, result kita tu. Okay, pun kena cerita jugalah. Okay, ceritakan tentang apa yang kita nak daripada lesson plan kita tu. Lepas tu yang ni, share two example on of how you have supported both your own learning and the learning and the growth of your colleague. Okay, kena ceritalah macam mana kita nak jadikan kita punya pengajaran kita tu lebih bermakna lah bersama dengan ni nampak tak? Learning growth of your colleague. Maksudnya kita kena terangkan lah. Dia banyak terang. Okay. Okay. Tu je. Oh, mana lah. Teacher K. Okay. Jadi kita boleh lengkapkan dulu semua jawapan tu dalam borang apa yang offline dulu. Okey, bila dah complete semua, barulah kita copy paste lah masuk dekat borang yang online tu. Manalah teacher ni dah hilang dah. Okey, saya nak tunjuk yang dah tenggelam dah. Okay, ada yang tanya apa kelebihan jadi MIEE ni? So yang pertama macam saya sebut tadilah. Okay, kita dapat meningkatkan professional skill kita lah dalam Microsoft ni, penggunaan tools Microsoft. Kemudian dalam Microsoft Learn tu ada banyak kursus-kursus yang kita boleh buat secara personal. Kemudian bila dah complete kursus tu, kita dapat badge lah, banyak lah dalam Microsoft Learn tu. Kalau macam kita tengok dalam yang Microsoft Learn yang Teacher K tadi, ada banyak badge. So maknanya dia dah buat lah banyak kursus-kursus dalam tu. Kemudian kita dapat pengiktirafan antarabangsa lah. Nama kita tersenarai dalam portal Microsoft Learn seperti yang anda tengok dekat portal tu. Jadi kita pun dapat kenalan dengan rakan-rakan pendidik dari seluruh negara. Sebab bukan Malaysia saja. Okey, negara-negara lain pun ramai yang jadi MIE expert ni. So kita boleh berkenalanlah dengan rakan seluruh dunia. Dan kita diiktiraf sebagai apa, pendidik yang mahirlah untuk tools Microsoft ni. Dan untuk D5 pun diiktiraf lah. Itu pun sijilan kita. Meningkatkan tahap profesionalisme dan menambahkan koleksi sijil kita lah. Daripada yang macam anda yang macam nak minta guru cemerlang ke ataupun untuk sambung belajar ke semua. So bahan bukti tu boleh kita gunakan. Sebab dalam Microsoft Learn tu dia ada transkrip. Transkrip bank yang kita dah join dalam portal tu. Okay, teacher K, mana dah pergi? Okay, ada? dah hilang dah, saya pun bercakap lah, berceloteh. tak apa, sebab tu kita santai je malam ni. Okay. So, kita dah go through tadi, ada tiga bahagian macam yang saya kata tadi. Bahagian satu, kita dah go through bila nak memohon, nak nominate diri kita ni sebagai MIE. Jadi kita nak about you. Lepas tu ada machine learning punya macam questions macam tu.
And then the last one, long answer tadi, lebih kepada pengajaran kita. Macam mana kita sebagai seorang guru, apa yang kita guna untuk kita nak ajar anak murid kita dan juga rakan-rakan kita dah. Macam long question tadi tu, long answer tadi tu lebih kepada kita kena cerita. Dan yang penting kena ada evidence. So evidence tu, Cikgu Zawiyah pula. Okay. So evidence tu, okay, saya akan tunjukkanlah evidence sekejap. Okay, evidence saya simple saja. Kalau tengok yang saya punya projek tu yang penyu, okay. Yang simple saja. Sekejap saya buka Saya harap okay yang mana menonton di YouTube masih lagi ada tak? Okay, Cikgu Zawiyah ada. Tadi. Okay, boleh Kak Zah boleh share teruslah contoh lesson plan yang telah di-hack. Macam tu. Yang dalam sway? Jadi mungkin ada yang keliru. Kejap kena buat form, kejap kena buat yang dalam sway. Actually semua kena buat. Yang form tu yang semua yang macam teacher K explain semua jawapan-jawapan semua dalam form yang tadi tu kena buat. So bahan bukti kita kena buat dalam sway lah. Sebab kita nak kena hantar link sway tu ke dalam form online tu. So ada dua perkara besar lah yang kita perlu siapkan. Okay, saya tunjuk contoh sway yang ni lah lesson plan, head lesson plan ni. Sekejap ya, saya share ni. Okay, boleh nampak tak? Check it, okay tak? Boleh nampak Nampak dengan jelas. Okay. Jadi kalau untuk buat sway ni, kita guna account yang sama lah. Kalau boleh macam hari tu kalau macam program yang Teacher K meet up pendidik digital tu ada ajar pasal sway juga kan. Jadi kalau yang tak berapa biasa guna sway tu, kalau yang dah join banking hari tu mungkin dah nampak lebih jelas lah macam mana nak buat sway tu. Okay, kalau anda tak biasa lagi, okay, boleh direct je pergi sway. Okay, sway.office.com tu. Kalau belum sign in tu, kita sign in lah ID yang sama lah macam tadi sebaik-baiknya. Saya guna Gmail. Okay, ini ada banyak dah file MIE yang saya dah apply sebelum-sebelum ni. Saya tunjuklah satu contoh. Jadi kalau anda belum buat, anda boleh create new lah untuk buat masukkan lesson plan kita dalam sway ni. Saya tunjuk contoh yang saya sekolah menengah. Kemudian saya akan tunjuk satu lagi yang sekolah rendah, yang sahabat saya lah, yang Ustazah Ruslina. Itu yang bahagian pendidikan Islam. Macam saya tunjuk contoh yang subjek saya lah, ASK. Okay, so dalam link sway ni biasalah kita tak tajuk. Saya show dulu, play dulu ya. Ini yang tahun lepas lah. Kita tak tajuk, kita letak gambar profil kita. Okay, by data kita semualah. Okay, gambar-gambar yang berkaitan lah aktiviti kita dah join Microsoft punya aktiviti. Kemudian kita explain lah pasal sekolah kita semua. Kemudian saya letak juga soalan-soalan yang ditanya tu dalam sway ni. Ni soalan-soalan tadilah. Saya direct pergi ke semua ni, jawapan saya letak bahasa Melayu je, tak ada masalah. Okay, saya direct pergi ke lesson plan. Okay, lesson plan Okay, saya tunjuk yang daripada bawah dulu ni. Lesson plan, okay. Conventional lesson plan pun kita kena masukkan dalam sway kita. Maknanya lesson plan yang kita belum upgrade lagi. Maksudnya lesson plan yang kita tak guna teknologi. Jadi kita kena ada dua lah, lesson plan yang kita tak guna teknologi dengan
lesson plan yang kita hack, yang kita dah guna teknologi dan guna teknologi yang Microsoft tools semuanya. Okay, ni contoh yang konvensional. Okay, kalau kalau dulu kan kita set induksi, guru tanya pelajar direct macam tu, tak guna teknologi pun. Kalau buat aktiviti pun guru terangkan, maknanya berpusatkan guru. Okay, jadi kesimpulan pun macam guru, semua guru tak menarik lah. Dia punya conventional lesson plan, kita letak jugalah dalam ni. Lepas tu daripada conventional lesson plan ni, kita kena buat hack lesson plan. Hack lesson plan tu lah yang paling penting ni. Hack lesson plan ni kita kena gunakan Microsoft tu ataupun yang third party Microsoft tu. Sekejap saya tunjuk. Okay ni. Ni. Okay. Hack lesson plan. Okay. Berdasarkan lesson plan yang conventional tadi. So kita modify lah. Kita gunakan tools, Microsoft tools. Gunakan teknologi. Dan kita kena nyatakan 24CLD part mana yang kita guna. Lepas ni Teacher K akan terangkan lah apa yang dikatakan dengan 24CLD. Betul tak Teacher K? Ya, betul-betul. Okay, sekarang ni saya tunjuk dulu. Jadi yang ni saya ambil contoh yang ASK lah. Kata satu, tajuk struktur kawalan pilihan tunggal. So kita nyatakan lah macam kita buat lesson plan biasa lah. Ni yang tahun lepas punya lah, PDPR punya. Kita nyatakan standard kandungan, standard pembelajaran, objektif semua tu. Kemudian untuk set induksi, dekat set induksi ni lah kita kena masukkan. Kita guna part 24CLD yang mana. Yang macam yang ni saya guna bahagian yang skill communication yang level 3. Dia ada banyak level lah. Kemudian kita kena snap lah evidence kita yang kita buat apa, yang set induksi tu. Letaklah gambar dekat sini. Contoh yang ni saya minta pelajar guna Microsoft Edge. Sebab kita kan nak guna Microsoft Tools. So kita biasa kalau kita guna Chrome. So yang ni kita kena guna Microsoft Edge lah. Okay, sebab Microsoft Edge pun menarik. Okay, dia punya fungsi-fungsi dia. So kita minta pelajar guna Microsoft Edge untuk browse maklumat lah, guna Bing. Bing pun ialah Microsoft tu. Macam biasa kalau kita guna Chrome kan. So yang ni kita kena guna Bing lah. Dan link tu kita letak lah kat sini. Kemudian pelajar berespon. So kena berpusatkan murid lah. Kalau dulu saya guna Microsoft Teams. So kita snap lah gambar evidence kita yang kita buat Teams dengan pelajar tu, kita letak kat sini. Okay, kemudian untuk aktiviti yang pertama, kita guna 24CLD yang part mana? Macam yang ini, saya guna elemen knowledge construction, elemen dia, level 3. Kemudian ada juga skill communication untuk untuk yang aktiviti satu ni. Contoh pelajar tengok video, okay. Kemudian pelajar memberi respon. Kalau kita guna OneNote, pelajar memberi respon di dalam OneNote ke ataupun pelajar memberi respon terhadap video tu dalam Microsoft Teams ke. So kita kena nyatakan lah kat situ. Okay, kemudian gambar ni kita paste lah kat sini. Kemudian yang ni kalau dulu kan PDPR, so saya share screen. Bila share screen ni kita nak tunjuk buku teks digital ni untuk aktiviti 2. Kita 24CLD yang saya guna ICT for Learning. So saya nak tunjuk buku teks digital ni saya guna Microsoft Edge lah kat situ. Ataupun boleh guna Microsoft Whiteboard ke untuk kita explain yang buku teks digital. So kita guna digital ink lah kat situ. So boleh guna Microsoft Whiteboard. So kita nyatakan semua kat sini. Ataupun kita minta pelajar buat Canva. Kan, buat Canva. Ataupun guna PowerPoint 365 melalui portal D5 pun boleh. Kita boleh nyatakan kat situ. Canva ialah third party Microsoft tools lah.
Jadi kita boleh gunakan. Janganlah cikgu guna macam tools yang apa yang lain punya, yang Apple ke, yang Google ke. Sebab ini untuk permohonan Microsoft. So cikgu kena guna tools Microsoft lah. Okey, ataupun third party tools Microsoft. Macam ni saya guna Lucidchart ni. Lucidchart pun salah satu tools Microsoft lah, third party. Third party tools Microsoft. Boleh saya minta pelajar buat catat alih dalam Lucidchart. Kemudian ini activity 3, 21st CLD dia, real world problem solving and innovation. Okay, level 4. Kemudian kita guna self-regulation. So kita nyatakanlah semua. Kalau ada tiga, tiga lah. Kalau ada satu, kita nyatakan satu. Okay, pelajar create sendiri catat alih tu guna Lucidchart. Kemudian dia nak present melalui Canva ke. Ni dia buat sendiri. So maknanya dia problem solving lah kat situ. Kemudian ini dia punya penutup lah. Jadi terpulang kepada cikgu lah nak buat macam mana berdasarkan lesson plan cikgu. Dan setiap aktiviti ataupun setiap level tu kita kena nyatakan 21st CLD yang mana. Ini contoh yang saya, saya tunjuk yang Ustazah Roslina yang sekolah rendah. Apa tu yang subjek Jawi ya, pendidikan Islam. Okay. Sama lah lebih kurang yang atas ni sama. Okay, saya nak fokus yang head lesson plan sebab itu yang paling penting lah. Okay, ni head lesson plan. Okay, dia buat Jawi. Okay, tajuk kebudayaan Malaysia. Okay, so gambar-gambar cikgu kena letak lah kat sini ya, evidence dia. Kemudian dia guna Microsoft Edge jugalah. Kemudian cari contoh daripada Bing. Bing.com. Kalau cikgu tak pernah guna, tak apa, cikgu boleh cuba explore guna Bing ni. Dan kita minta pelajar sama-sama guna Bing dengan kita untuk explore lah. Okay, gambar-gambar yang berkaitan lah. Bing ni dia macam Google lah. Google search tu. Tapi yang Microsoft punya dia guna Bing. Ni evidence dia, tak gambar-gambar yang pelajar carilah. Seterusnya aktiviti yang pertama dia guna knowledge construction. Okey, aktiviti perkumpulan. Contoh City for Learning, real world problem solving and innovation. Kemudian collaboration. Ini semua 21st CLD element. Perbincangan, okay, tugasan diberi, kemudian pelajar menaik perbincangan dalam Sway dan berkongsi pautan dalam Microsoft OneNote. Itu semua ialah Microsoft Tools. Itulah contoh hack lesson plan tu. Maknanya kalau sebelum ni pelajar tulis dalam kertas saja ke, ataupun pelajar just sebut secara lisan ke. So kalau hack lesson plan, dia dah guna teknologi. Teknologi tu ialah teknologi yang Microsoft Tools ataupun yang third party. So ini evidence yang pelajar buat lah. So kita kena paste kat sini. Okay, kemudian aktiviti dia suruh pelajar buat Canva untuk buat poster. Canva ialah third party Microsoft tu. Okay, so ini hasil yang dibuat oleh pelajar guna Canva. Okay, kemudian penutup. Okay. Kemudian last kali kita tunjuklah conventional. Okay, conventional lesson plan dia. Yang lama punyalah. Okay, jadi bila kita dah buat Sway ni, okay, cikgu kena share lah link Sway tu, masukkan ke dalam form online tadi sebab dia minta link Sway kita. So kita nak share link tu, kita pergi je lah kat share ni. Pastikan kita pilih anyone with link can access this way. So buat can view. Dekat sini lah kita copy link ni. Dan link ni lah kita akan letak dalam form online tadi. Yang bersama-sama dengan jawapan panjang kita tu. Okay tak, Teacher K?
Okey, memang orang kata jelas terperinci apa semua kan. Ha, ada dua contoh. Contoh yang sekolah rendah dan menengah. Ya. Yeah. Dia kena integrate saja. Maksudnya yang asal kita tu yang biasa kita buat selalu-selalu tu. Cuma kita hack sikit. Macam hacker je tak. Macam kita, hacker. Bukan menjadi hacker. Tapi hacker yang baik ni. Hacker yang baik. Betul. Kita, betul. Kita tambah baik apa lesson note kita tu. Lesson plan kita tu. Kita top up. Apa tadi macam Canva. Kalau macam saya, saya buat Wacolet, Flipgrid. Macam-macam lah sebenarnya. Microsoft Teams. Ya, yeah, betul. PowerPoint 365 yang melalui PowerPoint 5. Teacher Kate boleh explain tak yang 24CLD tu? Boleh. Elemen dia dia orang nak tahu kan detail sebab kita nak kena masukkan dalam setiap part lesson plan tu. Ya, yeah, boleh. Okay. Sekejap saya share. Okay, alright. So okay, ni yang tadi saya ulang balik. Saya tahu dah ada di kalangan yang masih lagi belum belum pernah mohon. So dia kata kena buat apa sebenarnya? Okay. Macam tadi saya dah buat dah. So first adalah kita sign in dalam Microsoft Learn tu. So bila kita sign in dalam Microsoft Learn, so pergi pada educator program tadi. So dia akan ada Microsoft Innovative Educator Expert. Lepas tu barulah dia akan bawa kepada yang ni. Okay. So bila bawa kepada ni, download tadi. Sebab tu saya kata apa-apa pun download dan macam Kak Zah cakap tadi, pastekan link profile Microsoft Learn kita dekat Word tadi dulu. Lepas tu pastekan apa tadi? Account Facebook, account Twitter. Lepas tu pastekan. Yang paling penting adalah evident Microsoft Way tadi tu. Sebab tu saya waktu meet up pendidik digital tu saya ajar ataupun kongsi cara macam mana nak buat Way dengan yang paling mudah. Dalam 5 minit dah siap dah Way. Tak adalah kata kena buat satu-satu tak. Siapa yang mengikuti hari tu dia tahulah macam mana cara nak buat Way paling mudah. Okay, jadi ambil saja link Way yang macam tadi Kak Zah cerita tadi tu, tempat share tu, copy link tu, lepas tu letak dekat tempat yang tadi tu lah, yang paste link artifak tu. Artifak tu macam evidence kita lah. Okay, lepas tu jawab saja long answer tu macam mana cara kita menggunakan Microsoft tool dengan baik untuk kita jadikan pembelajaran dan pengajaran kita lebih bermakna dengan macam dia macam ni lah, macam yang saya pernah join to Tech for Challenge. Maksudnya kita menggunakan teknologi ni untuk kebaikan, macam mana cara dia lebih kurang alat tak jelas lah. Teacher K mana pergi dah? Dah tergelam dah. Okay. Teacher K dah menghilang dah. Okey, jadi saya harap cikgu dapat sediakan dululah Sway tu. Kalau sekarang cikgu dah ada lesson plan, cikgu pilihlah satu tajuk. Kemudian kita hacklah lesson plan tu. Kalau sebelum ni kita ajar biasa-biasa je kan dalam kelas ataupun memang kita dah berpusatkan murid. Cuma kita tambah baik sahaja. Lesson plan tu, tambahkan tools, Microsoft tools. Kejap tak ada. Macam mana ni? Nasib baik kita ada penyokong tu Kak Fiza, jauh daripada Penang tu. Terima kasih. Hai, roommate saya.
Allah, sebab saya memang minta maaf lah eh. Sebab saya tak sangka pula line sebegitu tak memberi kerjasama kepada saya malam ni. Tapi tak, it's okay, tak apa. Maksudnya nanti kalau dah tengok YouTube ni, nanti bolehlah skip-skip yang mana, yang mana line tak berapa okay tu. Ni okay kan? Okay. Okay, saya nak pergi dengan cepat. Dia, dia PPD PPD Penang ya? Dia pun merupakan MIE. PPD pun boleh jadi MIE. Tak semestinya. Cepat saja. Betul. Kan, dekat dekat Perlis tu semua jadi. Apa dekat ni kan? Dekat JPN Perlis tu, Kak Juli tu semua jadi MIE. Ya? Semua pegawai JPN. Semua pegawai SSTP tu. Semua jadi MIE kan? Okay. So kita kita pergi macam mana, kalau macam kata okay, saya ni pegawai di contohnya di PPD kan. So macam mana nak buat lesson plan, saya tak ada pelajar. Bukan tak ada pelajar. Macam kalau pegawai PPD, dia ada rakan-rakan guru. Rakan-rakan guru yang mereka bimbing tu, yang mereka betulkan saya eh, kalau Kak Fiza, Kak Fiza yang yang di di talian tu. Maksudnya maksudnya dia ada peserta dia lah. Peserta dia tu cikgu-cikgu lah. Macam tu. Alright, so saya pergi sekali imbas saja apa dia sebenarnya 21st CLD tu. Saya harap saya nampak kan. Okay, so dia merupakan framework untuk pembelajaran yang yang lebih mendalam. Okay, saya tak adalah terangkan tu sebab Bonda Dr. Azma pun ceritakan tentang 21st ni almost 3 hours eh. Bukan 3 hours lah, saya rasa tiap-tiap tahun saya dengar benda ni sebab macam nak lebih kefahaman dan nak lebih input apa sebenarnya 21st CLD. So dia adalah based on kepada research lah eh, yang dibuat di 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 negara-negara yang tertera tu lah, di Rusia. Saya memang tak buat slide show eh, saya mohon maaf sebab saya takut nanti berlaku pula kesesakan trafik internet tu. Okay. Saya harap nampak kan. Okay, nampak. Okay, tak apa. Jadi inilah asal usul dia. Okay, jadi apa dia? Dia ada enam. Ada enam dimension lah, kalau kat sini dia cakap enam dimensi lah. So apa macam tadi Kak Zah buat ICT in learning. Kak Zah pun ada buat knowledge construction. So apa dia? So self-regulation. So banyaklah sebenarnya orang kata macam kalau saya, saya based on kepada real world problem solving eh. Kalau macam siapa yang mengenali saya, saya buat projek penyu, saya pun tak berani nak buka suai saya sebab saya takut link, bukan takut link, takut internet saya dalam problem lagi. So saya kalau boleh nak elakkan pergerakan internet ni je, pergerakan walaupun saya sedang bersiaran. Okay, jadi macam kalau saya, saya ceritakan secara overall projek saya, dia menggunakan rubrik ni, real, bukan rubrik, menggunakan elemen real world problem solving. Contohnya macam di persekitaran pantai sekolah saya tu memang banyak sampah kan. So apa apa yang saya buat bersama dengan anak murid saya. So siapa yang tengok saya punya slide ataupun YouTube tu, saya banyaklah pergi sana, pergi sini untuk kita nak kemenjadian murid kita tu dia faham. Oh maksudnya kalau nak jadikan pantai kita cantik, apa yang dia perlu buat? Bukan saja sembang kosong dalam kelas, tapi dia orang perlu buat apa? So itulah dia real world problem solving eh. Okay, itu sekadar ceritalah. Okay, so kalau collaboration, so dia ada tahap-tahap dia. Kalau kalau share responsibility, apa dia? Do learners have a shared responsibility? Adakah pelajar kita share responsibility dia? Collaboration tu dalam term perkataan kolaborasi ni. So dia ada adalah definition dia kat situ. Jadi saya rasa bolehlah. Sebenarnya 21st CLD ni ada di dalam Microsoft Learn juga. Klik dia ada khusus dia kan? Ya betul. Klik saja Microsoft 21st CLD semua ada. Benda yang sama saja sebenarnya yang saya cerita ni. Cuma saya jadikan dalam bentuk slide eh. Maksudnya daripada Bonda, Bonda cakap macam ni. So apa inilah poin-poin dia eh. Okay, nah ni adalah orang kata perkongsian Bonda eh. So dia ada interdependent, dia ada substantive decision. So ni kalau collaboration, kita kan macam saya berkolaborasi, buat berkolaborasi apa? Saya buat benda ni je atas kertas majung. So sampai situ saja ke? Tak. Dia kena ceritakan macam saya buat atas kertas majung. Lepas tu saya kolaborasi pula
melalui Telegram. Lepas tu daripada Telegram tu saya dapatkan feedback. Ah, nampak tak collaboration tu bercambah. Ah, dia nak lebih meluas. Ah, tu baru sikit baru tu eh. Tapi dia ada banyak lagi lah. Macam dia collaboration dengan siapa? Bagaimana? Bila? Semua kena cerita belaka eh. Okey, seterusnya ni collaboration dia. Dia ada level 1. Kalau level 1 tu student not required to work in pair. Dia tak boleh nak bekerja dalam tu. So dia adalah level 1 je lah. Maksudnya kan kita ada pelajar kita yang macam tambuh group dengan dia. Kan ada macam tu. Jadi dia level 1 je lah. Collaboration, tahap collaboration pelajar kita. Sebenarnya collaboration ni memang sangat penting lah. Jadi kita nak tahu. Nampak? Student do work together but they do not have shared responsibility. Dia memanglah kerja tapi macam tak nak share pun apa bahagian dia tu. So dia level 2 saja. Dia ada level-level dia. So kat mana nak rujuk ni? Dekat Microsoft Learn. Dekat Microsoft Learn semua ada. So saya ceritakan secara overall. Kalau macam level 5 collaboration ni, student do have shared responsibility, they do make substantive decision together and their work is interdependent. Semuanya dia buat sendiri. Dia buat sendiri dengan kawan dia. Okay. Seterusnya. Okay, seterusnya adalah real world problem. Yang ni saya kata tadi. Adakah dia dari segi sharing, dari segi solve-nya dia tu dan authentic dia. Okay, so macam mana kita pergi pada real world. So kalau level 1, the activity is not problem solving. Student use previous learn content. Maknanya pelajar guna pengetahuan sedia yang lepas tu untuk buat. Dia tak ada nak come out dengan benda baru. Okay. Sebab tu lah biasanya kalau macam pelajar kita, dia boleh create satu penyelesaian masalah yang macam kita tak pada boleh innovate. Maksudnya kita nak galakkan dan kita innovate something. Tak kisahlah apa walaupun yang mungkin. Allah, dia tak ada line pula. Allahuakbar. Tak apa. Kita ringkaskan, Teacher K. Okey, dengar suara saya. Jelas. Jalan timbul. Dia dah menghilang lah. Jadi tadi itulah berkenaan dengan 24CLD tu. Dia ada tahap-tahap dia, level-level dia. Jadi cikgu kena masukkan lah dalam head lesson plan tu kita guna yang mana. Kalau guna satu, kita letak satu. Kalau guna tiga, kita letak tiga dalam setiap step lesson plan kita tu. Okay, Teacher Kate boleh sambung. Allahuakbar. Okay. Cuba ringkaskan tu. Nampaknya line sangat letih. sangat letih line ni. Sama naik je dengan cikgu dia ni. Okay, lepas tu knowledge construction ni macam yang Kak Zah cerita tadi jugalah. Maksudnya adakah pelajar kita macam cari je maklumat kan? Tak elaborate maklumat tu. Kan? Macam cari Kak Zah cerita tadi buat cari yang dekat Bing apa semua tu. Kan dia ada level-level dia, okay. So saya pendekkan ICT for learning, okay. Do learners use ICT to construct knowledge kan? Apa semua ada belaka dekat situ. Okay, saya pendekkan saja ni. Okay, level 1, level 2, okay, level 3, level 4. Kalau sebaiknya student kita ni biarlah level 3 ke atas eh. Macam student use ICT to support knowledge construction but they could do even without ICT. Adalah dia. Okay, last kali kan ni? Second last. Skill communication. Okay. Macam mana communication anak pelajar kita? Dia level mana? Okay, level 1 macam mana? Nampak? Multimodal communication. Kalau level 2, student are required to produce extended. Adalah level-level dia. Okay, tengok saja. Buat je carian. Dan last one adalah self-regulation. Okay, self-regulation ni ada level-level dia. Dia self-regulation ni dia mesti dia ada long term dia. Dia ada learning goals dia dan dia ada kriteria dia. Okay. Ada maksudnya bila kita buat something tu mesti kita nak
projek kita ni atau macam saya lah lebih kepada projek kan, dia ada long term dia. Dia ada goals dia. Ada ke tak student kita, ada tak benda tu. Alright. Jadi boleh boleh go through lah. Okay. Boleh go through lagi tentang 21st ni dan mesti diintegrate bersama dengan yang lesson plan yang kita telah hack tadi. Okay. Saya rasa saya dah ceritalah bahagian saya. Kalau tengok pada saya punya point tadi adalah integration. Lepas tu last kali tu office. Office 365 tu rakan-rakan guru mestilah memang kenalah. Maksudnya kena explore PowerPoint macam tadi untuk menjawab machine learning tu. Mesti explore PowerPoint, mesti explore Microsoft Edge, Immersive Reader. Microsoft Teams tu antara yang memang orang kata wajib lah, wajib tahulah. Okay. Dan untuk apa? Untuk Kak Zah boleh share tak screen? Untuk long siapa? Sebab saya nak menjawab juga sedikit perkongsian tentang kalau kita nak renew. Kepada sebab saya rasa ada penonton di kalangan penonton kita ni dia dah MIE expert. Sebab saya takut internet saya slow. Kak Zah boleh tak pergi dekat tu tadi? Yang dekat ni tadi. Saya takut nak buka sebab saya takut dia jadi hang. Yang soalan kita ke? Ni. If you are a current MIE expert, use this Word document. Saya nak Kak Zah buka. Okay. Sekejap ya. Saya saya dah download. Saya dah download sebenarnya. Saya dah download. So saya saya tunjuk yang saya dah download lah ya. Okey, sebab saya tak tu kata saya tak renew pun lagi. Sebab ada lagi dua tiga hari. Saya pun tak habis jawab lagi. Cuma kita boleh tunjuklah soalan-soalan dia. Jadi untuk yang apa tu yang renew tu kita just jawab yang tu kan. Long term pula. Long questions. Long question. Long questions. Mana lagi? Question dia renewal. Mana ada ni? Saya share dulu. Dia sebenarnya ada 5 soalan kan? 6. 6. Saya tak habis lagi jawab soalan yang tak habis tu. Sekejap. Buka yang download tu yang tu. Sebab saya memang tak berani nak buka ni sebab takut tiba-tiba hang pula. Saya tunjuk yang dah download yang boleh. Yang renew ni mungkin yang dah ada pengalaman yang jadi MIE kan. So dia tahulah nak dapatkan dari mana. Sama juga step dia kan. Betul. Kat sini pun dia dah tunjuk dah how to renew your MIE expert nomination. Boleh nampak tak saya punya ni? Boleh kan? Nampak. Kak Zah buat besar sikit je. Kak Zah buat apa? Size. Betul. Okay, Syamil. Dekat yang kita download pun dia dah tunjuk dah nak login ke mana. Okay, samalah. Ni dulu kan yang dekat learn jugalah. Macam tadilah yang macam teacher Kate explain lah. Kemudian kita punya personal information kalau ada perubahan kita edit lah kat situ. Save and submit. Kemudian kalau yang dah jadi MIE expert sebelum ni dia kena adalah renew button ni. So kita kena klik renew ni lah. Kemudian complete the long form question and submit. Your local team will review your submission. Jadi kita kena jawab lah soalan-soalan panjang yang disediakan nanti. Okay, if you choose not to renew, you will be automatically removed from our program the week of July 11. So kalau kita memang tak nak renew, dia akan remove lah sebab MIE ni dia kena
MIEE ni dia kena setiap tahun renew. Okay, walaupun macam macam kami lepas dah jadi tahun ni kena hantar lagi. So setiap tahun kena renew. Okay, if you renew, you will receive a new welcome email. Okay, the week of August 22 eh. Badge will be automatically awarded through Grade that same week. Nanti kita akan dapat badge lah. Kemudian long answer ni. Long answer ni kita kena jawab lah. Sama juga 500 karakter. Okay, bukan 500 perkataan. Ini jawapan saya. Okay, saya dah siap jawab ni. Okay, ni soalan, antara soalan dia, how did you share your learning with educators and school leaders this past year? Okay, macam mana kita berkongsi learning kita lah bersama dengan para pendidik dan juga pentadbir sekolah kita. So kita explain lah kat situ. So ada kita buat webinar ke, kita buat ladap ke, ataupun sebarang perkongsian lah bersama rakan-rakan guru di sekolah kita ataupun di daerah ataupun negeri kita lah. Okay, kemudian kemudian dia soalan kedua tu what Microsoft tool do you use to collaborate with your colleagues? Okay, kita kena nyatakan lah apa Microsoft tools. Okay, sekejap ya. Stop dulu lah sharing ni. Okay, kejap. Kita tengok. Jadi sebenarnya dia ada soalan-soalan dia. Sama lah kita kena complete kan. Okay. Complete-kan soalan-soalan tu. Okay. Sampailah dah lengkap, kita kena copy and paste ke dalam borang online tu. Okay. Jadi ada 6 soalan panjang kita kena jawab lah. Jadi sempatlah kita jawab sebelum 7 hari bulan ni. Dan pastikan kita jawab ikut patah perkataan yang diberikan. Okay, saya rasa yang renew ni tak ada masalah sangat kan, Teacher K kan? Saya tak tunjuk pun lah sebab saya punya tak complete betul-betul lagi. Masih dalam pembaik pulihan lagi. Jadi bolehlah kita sama-sama siapkan lah nanti. Yang renew tak ada masalah sebab semua dah ada pengalaman menjawab soalan-soalan mencabar yang MIE tu. Okey. Teacher K ada nak tambah tak? Teacher K? Tak dengar suara? Boleh. Okey. Ni nampak kan? Saya download lah sebabnya tadi sebab yang Kak Zah punya ada jawapan kan. Okay, so saya yang ni saya cakap saya tak siap lagi ni cik. Okay, so saya besarkan sikit. Alright, kejap. Nampak tak? Saya bimbang sungguh kalau apa. Alright, so ni adalah long answer. Alright, sekejap. Okay, so soalan yang pertama tu, yang ni bukan bukan untuk yang baru, nak baru bukan. Yang ni yang macam saya, yang macam Cikgu Zaviah, Ustazah Roslina, Cikgu Nik tu, Cikgu Nik Kasmawati tu, yang ni ditujukan khas untuk siapa yang dah MIEE. Kalau tak silap saya, Cikgu Yang Rizal pun sama kan? Cikgu Yang Rizal pun sama, maksudnya dia dah pernah jadi MIEE. So inilah soalan dia, dia tak perlu buat yang machine learning tadi tu. Tak perlu buat about you dah sebab memang Microsoft dah pegang data kita. So contohnya macam soalan pertama, how did you share your learning dengan educator? So ceritalah macam Kak Zah cerita tadi tentang kita buat ladap ke, kita buat apa, sharing macam hari tu kan, kita buat meet up pendidik digital.
Lepas tu kita ada details dia lah, bukti yang kita buat sharing tu. Okay, lepas tu Microsoft tools apa yang kita collaborate dengan rakan sekerja kita. Okay, dan describe what value, apa value-nya yang kita share dengan rakan sekerja kita tu. Okay, kita ceritalah kita nak guna, kita nak pilih Microsoft tools mana yang untuk kita collaborate. Lepas tu, my colleague see me as the go-to person. Apa yang bila rakan sekerja kita tengok kita, dia rasa apa, contohnya macam saya lah. Kalau macam rakan sekerja saya tengok, kalau tengok muka K ni ingat Sway, macam tu. Ataupun ingat Microsoft Form. Okay, jadi ceritalah macam for the tool, bila rakan sekerja kita nampak kita ni muka, tengok muka K macam Microsoft Form, tengok muka K macam PowerPoint, tengok muka K sikit macam Sway. Sebab K selalu buat sharing pasal Sway contohnya kan. Jadi nombor 4 ni, nampak nombor 3 ni tak ada 500 huruf tu. Tapi nombor 4 ni kena cerita. For the tool topic list above yang kat atas tu, share a story of how you have supported someone in this area. So kalau macam saya kan, so saya ceritalah macam saya kan selalu sharing pasal Sway. Jadi apa yang saya buat bersama dengan rakan-rakan guru. So saya ceritalah saya buat sharing dekat sekolah, saya buat sharing dekat PPD contohnya, saya buat sharing dekat SSTP. Jadi kita ceritalah dekat situ, kita buat hands on. Saya bimbang dah ni dah slow dah ni line saya ni. Okay, yang kelima, describe how you give back. Apa yang kita orang kata apa, komitmen kita lah. Komitmen kita. Macam kalau kami kan kata kita ada. Okay. Yeah? Cuba tutup kamera. Kamera tutup, cakap je tak apa. Kamera ni tapi macam hand je ni. Okay, dengar. Okay. Dengar. So kalau macam contohnya. Dengar. Okay. Dengar. Contohnya macam kalau kita macam tahun ni kan Kak Zah, kita mostly join kan community call. Bukan mostly, memang setiap bulan Microsoft Malaysia akan buat community call. Dan kita akan join selalu sebab dekat community call, monthly call ni akan ada sharing daripada tiga person lah, biasanya daripada KPM, daripada MARA, daripada sekolah rendah, sekolah sama penuh kan. Jadi kita, orang kata kita sebab itulah apa yang kita dah buat sepanjang tu, sebab kita semua ada evidence kan, kita ada ambil gambar bila ada community call macam yang biasa file lah file virus tu, file akan buat community call tu dan akan ada banyaklah program. Macam last year kita ada dengan Faizal Tahir, apa Faizal Tahir beri input dekat kita banyaklah sebenarnya. Dan antara yang best juga kita ada bootcamp Microsoft MIE bootcamp yang kita buat dekat Putrajaya, dan ada apa juga dekat apa, Allahu Akbar, dekat night tu, appreciation night, dan banyak lagi lah sebenarnya. Lepas tu yang keenam ni last kali, so apa three concrete ways you will engage. Yang ni kita punya next 12 months akan datang. Kepada yang perancangan yang kita lah. Perancangan kita sepanjang setahun ni apa kita nak buat dengan community kita, apa yang dalam secara sama ada dekat kawasan kita, sekolah kita, daerah kita, negeri kita. Kalau rasa macam saya ada engagement dengan negara, tak kisahlah negara Jepun ke, negara Rusia ke, Thailand ke, Philippines ke, tak kisahlah. So cerita semualah dekat situ yang akan dibuat sepanjang tahun ini. Jadi saya rasa tiga kan? At least tiga saja. Okay. So sebab saya, sebab ada yang PM saya tanya tentang cara macam mana nak jawab ni, tapi itulah maksudnya saya memanglah cakap memang sedap tu kalau orang kata apa, kalau dah siap tu sepatutnya dah siap dah. Okay. Soalan for new MIE sama tak? New MIE tak sama. Kak Fiza tak sama, Kak Fiza. Tak sama. Yang ni untuk yang macam kita yang dah MIE, dia nak renew. Dia berkisarkan tentang apa komitmen kita
sekarang setelah bergelar setahun dah, tahun lepas tahun ni dengan akan datang. Itulah yang kita kena cerita. Okey. Untuk yang tadi baru. Yang kita dah terang di awal siaran tadi kan? Ya, yeah, yang new yang di awal tadi. Jadi saya rasa setakat itu sajalah saya rasa eh. Sebab kita pun dah 1 jam 40 minit. 1 jam 39 minit dah. Ada reading code tak malam ni Teacher K? Oh, reading code ya Allah. Saya bagi reading code dekat komen eh. Sebab saya takut nak buka saya punya ni. Sekejap eh. Boleh bagi dekat komen. Okay, saya buat mana lah saya punya tadi. Okay, ada. Ni. Okay. Saya copy lah. Saya komen kat sini. N6MQ6M. Allah, susah-susah sungguh. Okay, ni. Tak apa, screenshot pun tak apa. Screenshot saja, okay. Nanti reading dekat mana? Reading dekat Microsoft Learn, okay. Jadi Kak Zah ada apa-apa lagi nak tambah? Tak adalah. Saya rasa tu setakat tu sajalah kot. Jadi saya harap ramailah yang dapat menghantar nominate diri sendiri untuk pencalonan MIE ni, khususnya untuk pendidik di Terengganu ni. Okey, marilah kita beramai-ramai menjadi MIE expert ni. Untuk sesi tahun ni lah, 2022-2023 ni. Okay, terima kasih banyak-banyak Kak Zah untuk yelah kita sama-sama orang kata dan saya memang frust sebenarnya sebab internet saya ni ya Allah malam ni. Biasalah orang kata dipanggil bersabar sajalah. Jadi kalau ada apa-apa sebarang persoalan bolehlah tanya semula pada kami. Terima kasih jugalah Teacher K dalam kesibukan kita semua ni sempat jugalah kita meluangkan sedikit masa untuk berkongsi lah, berkongsi cara-cara untuk kita nominate dan memberi pendedahan kepada kita semua. Jadi sekadar itu saja daripada saya, Teacher K, daripada SK Gombalai, Marang Terengganu dan Cikgu Zawiyah Hasnah daripada Chong Wawising. Kami semua mohon maaflah di atas sebarang kekurangan di pihak kami. Betul. Apa-apa PM je. Pendek kata PM je lah kalau ada apa-apa. Sebelum apa? Sebelum tujuh. Sebelum tujuh. Dia ada time duration dia lah apa, waktu dunia berapa tu saya tak pastilah tapi better hantar 6 hari bulan lah. Okay. Saya sampai cerita saja ya, Teacher K. Okay, terima kasih banyak. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Selamat malam.